وبحمده السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم عدد ما وسعه علم الله الحمد لله والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا وقرة أعيننا وحبيب قلوبنا سيد الأولين والآخرين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأصلح أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وفرج عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وارحم أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وألف بين قلوب أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم لما تحب وترضاه وافتح لنا فتوح العارفين بك بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, kembali berjumpa dengan saya Al-Faqir Ilallah Sultan Mujahidin dalam kajian adab dan akhlak ketika berta'amul atau bermuamalah berinteraksi dengan Al-Quran dari kitab At-Tibyan fi Adabi Hamalatil Quran karangan dari Sayyidil Imam An-Nawawi radhiyallahu ta'ala anhu بإسناد المتصل عن مشايخنا إلى مؤلف هذا الكتاب إلى أن قال رضي الله تعالى عنه ونفعنا الله بعلومه وعلوم شيوخه وشيوخنا وجميع أولياء الله الصالحين في الدارين اللهم آمين. Bagi para sahabat yang ada buku, ini cetakan Darul Iman. Oh mohon maaf, Darul Bayan. Cetakan Saudi. Halaman atau muka surat 126 insyaallah. Qal wal ajizu 'anil Fatihati fi hadha kullihi ya'ti bibadaliha fayaqra'u biqadriha min ghairiha min al-Qur'an wa illam yuhsin ata biqadriha min al-adhkari kat tasbih wat tahlil wa nahwihima فإن لم يحسن شيئا وقف بقدر الفاتحة ثم يركع والله أعلم. Bagi seseorang yang tak mampu membaca suratul Fatihah, pembahasan kita masih lagi berkenaan dengan suratul Fatihah. Bagi seseorang yang tidak boleh atau tidak menghafal suratul Fatihah ketika sholat, fi hadza kullihi, dalam semua ini kata beliau, ya'ti bibadaliha, maka dia harus atau dia kena, kalau dalam bahasa Melayu dia kena mendatangkan pengganti dia, badal dia. Dengan cara apa? Dengan cara apa? Fayaqra'u biqadriha min ghairiha minal Qur'an. Membaca surah yang lain yang jumlah ayat serta kalimat dia sama dengan suratul Fatihah. Suratul Fatihah ada 7 ayat. Dan dalam Al-Quran, surah yang mempunyai 7 ayat hanya 2. Yang pertama adalah suratul Fatihah dan yang kedua adalah apa dia?
Alam tara al-Ma'un, ya suratul Ma'un. Hanya dua surah dalam Al-Qur'an yang mempunyai ayat 7 berjumlah 7. Kalau sekiranya ada seorang yang sedang sholat, dia belum lagi menghafaz suratul Fatihah, maka dia boleh menggantikan atau tukar dengan surah yang lain yang kadar jumlah ayat, demikian juga jumlah kalimat dia, ya jumlah ya susunan ayat dia sama dengan suratul Fatihah. Itu boleh, tak ada masalah. Janji dia sholatlah. Fa illam yuhsin ata biqadriha minal azkari. Tetapi bila mana dia tak mampu untuk membacanya dan betul sebab baru masuk Islam misalkan, atau baru belajar mengaji, tetap sholat wajib. Dia tak mampu, sudahlah tak mampu sebab tak hafaz lagi membaca suratul Fatihah, demikian juga pengganti daripada suratul Fatihah dari surah-surah yang lain, maka dia boleh menggantikan dengan zikir, sama ada tasbih, tahlil ataupun yang semisalnya. Ya. Kadar dia kena samakanlah. Kalau sekiranya membaca suratul Fatihah itu mungkin agak-agak dalam 50 sa'ah lah. Maknanya dia kena berzikir ya selama 50 sa'ah. 50 sa'ah maknanya 50 detik kalau dalam bahasa Indonesia. Ya. Diperkirakan saja atau diagak-agak lah. Dalam bahasa Melayu diagak-agak lah. Fa illam yuhsin syai'an waqafa biqadril Fatihati thumma yarka'. Tapi bila mana zikir pun tak mampu, ini teruk sangat nih. Ini kan perandaian hukum, tapi takkanlah ada orang yang tak mampu berzikir Allah kan, walaupun dia baru masuk Islam. Tapi kalau sekiranya itu berlaku, tidak mustahil kan. Ada orang yang lisan dia itu memang macam batu, dah tak boleh nak sebut bahasa Arab walaupun satu kata, maka boleh dia berdiri saja, berdiri mengikut kadar masa membaca suratul Fatihah. Allahu Akbar. Mudahnya ajaran Islam kan. Jadi tak ada alasan bagi seseorang untuk tidak mendirikan sholat. Dengan alasan apapun Islam telah memberikan jalan keluar atau ya solusi lah, ada solusi dia. Ya, mudah sangat ajaran Islam ini. Faslun la ba'sa bil jam'i baina suwarin fi raka'atin wahidah. Pasal yang menjelaskan tentang tak mengapa atau boleh atau harus kalau dalam bahasa Melayu menghimpun beberapa surah dalam satu rakaat. Boleh menghimpun beberapa surah dalam satu rakaat. Seperti mana yang selalu kita dengarkan terutama di salat witir di bulan Ramadan itu kan. Ya, pada rakaat yang pertama atau imam selalunya baca 3 surah, yaitu suratul Ikhlas, surah Qul a'udzu birabbil falaq dan Qul a'udzu birabbin nas. Tak ada masalah. Kalau nak baca 30 juzuk pun tak ada masalah. Seperti mana yang dijelaskan sebelum ini kan, ada di antara para aulia yang dibagi karamah oleh Allah Subhanahu wa taala boleh membaca Al-Qur'an khatam dalam satu rakaat. Itu karamah lah Allah Subhanahu wa taala bagi kepada para aulia. Faqad sabata fi sahihain min hadits Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu taala an, telah sabit dalam kitab Sahih Bukhari dan Muslim satu hadis yang diriwayatkan daripada Sayyidina Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu taala anhu qala laqad araftu an-nadha'ira allati kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqrinu bainahun fadzakara 20 suratan minal mufassal. Kata Sayyidina Abdullah bin Mas'ud, saya telah mengetahui surah-surah yang serupa, maknanya surah-surah pendek yang macam serupa lah, yang ada kemiripan, ada keserupaan isi kandungan daripada surah itu, yang selalu dibaca oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan menghimpunkan beberapa surah itu dalam satu rakaat, yang agak-agak jumlah daripada surah yang selalu baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam himpun itu berjumlah 20 surah pendek. Surah mufassal, ya, surah-surah mufassal ini yang rinci lah macam itu. Jadi terkadang-kadang baginda Rasulullah SAW menghimpun beberapa surah dalam satu rakaat. Kullu surataini fi rakaatin. Ya. Mufassal ini surah panjang lah, bukan surah pendek ya, mohon maaf. Ini surah panjang nih. Ya, satu rakaat 2 surah.
setiap rakaat 2 surah. Waqad qaddamna an jama'atin minas salaf qira'ata khatmatin fi raka'atin wahidah. Dan kami telah terangkan sebelum ini ada sekelompok jamaah para ulama, para aulia daripada golongan salaf yang mampu mengkhatamkan Al-Quran sekali dalam 1 rakaat. Itu karamah lah itu kan. Faslun ajma'al muslimuna ala istihbabil jahri bil qira'ati fi salati subhi wal jumu'ati wal idain wal ulayaini minal maghribi wal isya wa fi salati tarawih wal witri aqibaha wa hadha mustahabbun lil imami wal munfarid bima yanfaridu bihi minha. Pasal yang menjelaskan tentang telah bersepakat konsensus kalau dalam bahasa Indonesia para ulama tentang sunnahnya membaca Al-Quran dengan suara yang nyaring ketika sholat subuh. Nah, kalau sekiranya ada orang yang sholat subuh tapi dia membaca Al-Quran menggunakan suara yang pelan, sholat biasa tetapi tidak mendapatkan sunnah, sebab memang kita sunnah menyaringkan suara, terutama bila mana kita sholat berjamaah bagi seorang imam kan. Tapi kalau sekiranya ada seorang imam menjadi imam dalam sholat jahar, sama ada maghrib, isya dan subuh, tapi dia tidak menyaringkan bacaan suratul Fatihah dia atau surah-surah yang lain, maka sholat dia sah, tapi tidak mendapatkan keutamaan sunnah. Nah, demikian juga sholat Jumat, sunnah menyaringkan suara, wal idain, dan sholat 2 id, Idul Fitri dan Idul Adha. Wal ulayaini minal maghribi wal isya, demikian juga 2 rakaat pertama daripada sholat maghrib dan sholat isya. Itu sunnah, tak wajib. Nah, kalau sekiranya sholat ini dilaksanakan di tempat yang berlaku peperangan, para tentara yang sedang berperang di kawasan peperangan lah macam itu, dan dikhawatirkan suara yang nyaring daripada seorang imam itu boleh menyebabkan musuh itu mengetahui tempat mereka berada, dan dia membaca surah, sama ada suratul Fatihah dan surah yang lain dengan suara berlahan, maka bukan bermakna dia tidak mendapatkan pahala sunnah, tetap mendapatkan pahala sunnah, tetapi memang keadaan yang menyebabkan dia orang tak boleh nak baca. Sebab apa? Dalam keadaan perang macam itu ya. Jadi ada perbezaan bila mana seseorang dalam keadaan aman, apatah lagi dia berada di masjid yang ramai jamaah, lalu kemudian dia menjadi seorang imam, sholat jahriyah, sholat jahar, sama ada maghrib, isya ataupun subuh, lalu dia tidak membaca, dia membaca surah Fatihah dan surah-surah yang lain dengan suara yang pelan, maka dia tidak mendapatkan keutamaan sunnah, sebab sunnah menyuarakan dengan suara yang nyaring. Tetapi bila mana ada seseorang bersama tentara berada dalam keadaan perang dan di kawasan peperangan, mereka sholat berjamaah, yaitu sholat jahar, sama ada maghrib, isya ataupun subuh, lalu dia tidak mengucapkan atau tidak membaca Al-Quran dan suara nyaring, sebab dikhawatirkan musuh akan mengetahui tempat mereka bersembunyi atau tempat mereka melaksanakan sholat, maka dia tetap mendapatkan pahala dan keutamaan menyaringkan suara walaupun mereka tidak menyaringkan suara itu, sebab adanya keadaan yang memang tak sesuai untuk menyaringkan suara. Itulah perbezaan hukum. Hukum itu akan senantiasa bertukar-tukar mengikut keadaan, mengikut tempat dan mengikut masa. Al-hukmu yaduru ma'illatihi wujudan wa adama. Hukum itu akan senantiasa bergulir atau bertukar-tukar mengikut hal keadaan illah dia, mengikut kewujudan illah. Wa fi sholati tarawih wal witri aqibaha. Demikian juga sholat tarawih. Sunnah menyaringkan suara walaupun kita sholat sendiri di bilik misalkan, kita seorang diri masa PKP hari itu kan. Maka buat di rumah tak ada masalah dengan suara yang nyaring agar mendapatkan keutamaan dan kemuliaan membaca Al-Quran dalam sholat dengan suara yang nyaring. Wa hadza mustahabun lil imami wal munfaridi bima yanfaridu bihi minha. Dan hukum sunnah membaca Al-Quran dengan suara nyaring ini berlaku pada imam, demikian juga ketika mana sedang sholat sendirian, keseorangan lah, seorang-seorang.
Wa ammal ma'mumu fala yajharu bil ijma'. Adapun seorang makmum bila mana dia menjadi makmum di salat berjamaah, maka ijma' para ulama tak boleh, tak dibenarkan menyaringkan suara. Sebab nanti gaduh lah kan. Ya, suara itu bergaduh. Mana satu ini suara imam? Seluruh makmum pun membaca dengan suara nyaring. Oleh sebab itu, ijma' para ulama ya, dalam sholat berjamaah setakat imam je yang membaca Al-Quran, membaca Al-Quran dalam sholat itu dengan suara yang nyaring. Adapun para makmum ya, senyaplah membacanya dengan cara berlahan. Wa yusannul jahru fi sholati kusufil qamar, dan disunahkan untuk membaca Al-Quran ketika dengan suara yang nyaring ketika sholat gerhana bulan. Maknanya di malam hari kan. Kalau gerhana bulan kita buat di malam hari, sunnah menyaringkan suara. Sama ada sebagai seorang imam ataupun mungkin dia sholat seorang-seorang. Wala yajharu fi kusufis syams, tetapi jangan dia menyaringkan suara dia ketika sholat gerhana matahari di siang hari lah. Wa yajharu fil istisqa wala yajharu fil janazah idza sulliyat bin nahar. Dan membaca suratul Fatihah dan surah yang lain dengan suara yang nyaring ketika sholat istisqa, meminta hujan. Selalunya dibuat di tengah hari, siang kan. Sunnah menyaringkan suara. Wala yajharu fil janaiz, akan tetapi jangan membaca nyaring ketika sholat jenazah. Sholat jenazah kan kita membaca Al-Quran, membaca suratul Fatihah itu sekali aja kan. Selepas takbir yang pertama. Jadi ada 4 takbir. Selepas takbir pertama itu baca suratul Fatihah dengan suara yang berlahan. Setelah itu takbir yang kedua, membaca salawat ke atas baginda sallallahu alaihi wasallam, dan setelah takbir yang ketiga membaca doa untuk si mayit, khas untuk si mayit. Adapun setelah takbir yang keempat adalah membaca doa untuk seluruh kaum muslimin dan muslimat. Setelah itu salam. Tak ada ruku, tak ada sujud, tak ada tahiyat. Ya, salat jenazah dalam keadaan berdiri. Allahu Akbar. Wala yajharu fil janazati idza sulliyat bin nahar. Ya, bagi seorang imam kalau salat berjamaah ataupun salat seorang-seorang, maka tidak perlu menyuarakan membaca surah dengan nyaring ketika sholat jenazah itu di siang hari. Di siang hari tak perlu. Demikian juga di malam hari bagi mazhab yang terpilih, walaupun memang ada mazhab yang lain yang mengatakan kalau di malam hari sholat jenazah maka bacaan Fatihah itu kena dinyaringkan. Tapi itu pendapat yang lemah. Wala yajharu fi nawafilin nahari ghaira ma dzakarnahu minal idaini wal istisqa. Dan dia tidak dibenarkan untuk menyaringkan suara bacaan Al-Quran sama ada suratul Fatihah dan surat yang lain ketika melaksanakan sholat sunnah di siang hari, kecuali 2 sholat sunat, yaitu 2 sholat id, sholat idul fitri, idul adha, dan sholat istisqa. Selain daripada 2 jenis sholat itu, yaitu sholat idain, sholat 2 sholat id dan sholat istisqa, maka tidak dibenarkan untuk menyuarakan atau menyaringkan bacaan suratul Fatihah dan surah-surah yang lain. Waqtalafa ashabuna fi nawafilil lail fal azharu annahu la yajhar. Dan para imam dalam mazhab Syafi'i berbeza pendapat berkenaan dengan salat-salat sunat malam. Tapi pendapat yang paling jelas adalah tak payah atau tidak perlu menyaringkan suara. Contoh, sholat sunnah sebelum maghrib dan sebelum isya dan selepas isya misal, kalau nak buat itu tak payah nyaringkan suara. Ya, tetap baca surah Al-Fatihah dan surah yang lain tetapi dengan suara yang berlahan. Wasani, dan pendapat yang kedua, annahu yajhar. Ini masih dalam pendapat mazhab Syafi'i. Jadi dalam pendapat imam mazhab Syafi'i itu terbahagi menjadi 2. Pandangan yang pertama adalah tidak perlu atau jangan menyaringkan, dan inilah pendapat yang paling jelas. Adapun pendapat yang kedua, ya, boleh menyaringkan suara. Watsalisu wa huwa ikhtiyarul Baghawi yaqra'u bainal jahri wal israr. Adapun pendapat yang ketiga, ini pendapat yang ketiga pula, ternyata ada 3 pendapat.
Dan ini merupakan pendapat yang dipilih oleh Al-Imamul Baghawi. Kata beliau, dia kena membaca antara sir dan jahar. Sholat sunat malam itu. Maknanya tetap membaca tapi contohlah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Macam itu antara sir dan jahar. Walau fatahu salatun bil laili faqadaha bin nahar. Kalau ada seseorang yang terlepas atau tertinggal sholat di siang hari, mungkin sebab ketiduran atau mungkin dia tak ingat kan, hilang ingatan, lalu kemudian dia mengqadanya di malam hari, au bin nahari faqadaha bil lail, atau dia tertinggal sholat malam, sholat fardu di malam hari sama ada maghrib, isya ataupun subuh, lalu dia mengqadanya di bertukar pula. Walau fatahu salatun bil laili faqadaha bin nahar. Kalau sekiranya seorang tertinggal salat malam sama ada salat maghrib ataupun isya, dan demikian juga subuh, lalu kemudian dia mengqadanya di siang hari atau kebalikannya, fahal yu'tabaru fil jahri wal isari waqtul fawati am waqtul qada? Maka di sini ada persoalan, adakah mengqada salat itu mengikut masa tempat sholat itu diqadha atau mengikut masa daripada sholat itu berada, ya kan? Boleh paham lah itu. Ya. Fihi wajhani li ashabina. Di sini ada dua pendapat dalam mazhab Syafi'i. Ya, azharuhuma al-i'tibaru bi waqtil qada. Tetapi pendapat yang paling jelas, yang paling terang, yang paling mu'tamad lah istilah kita, adalah mengqadha sholat, ya, nyaring atau tidak nyaring itu mengikut waktu di mana sholat itu diqadha. Contoh macam ini. Ada seseorang yang tertinggal sholat malam, sholat fardu malam. Mungkin dia lupa atau mungkin dia hilang ingatan lah, ya kan? Lalu dia mengqadhanya di siang hari. Sebab siang ini selalunya sholat fardu itu kita laksanakan dengan sir. Maka walaupun sholat yang diqadha itu sholat di malam hari, tetapi sebab dia mengqadhanya di siang hari, maka dia tak payah dia menyaringkan suara. Nah, demikian juga kebalikannya, kalau sekiranya dia mengqadha salat fardu kan, salat fardu zuhur di waktu malam, maknanya dia disunahkan untuk menyaringkan suara, sebab malam ini adalah waktu-waktu salat di mana kita disunahkan untuk membaca surah dengan suara yang nyaring. Boleh paham insyaallah. Saya tengok dulu ada soalan kita. Maknanya tak ada soalan, pahamlah tu insyaallah. Walau jahara fi mawdi'il israri aw sarra fi mawdi'il jahri fa salatuhu sahihah. Kalau sekiranya dia mengqadha salat malam, salat fardu malam di siang hari, tapi dia membaca suratul Fatihah dan surah yang lain dengan suara yang nyaring, maka tidak ada masalah. Salat dia tetap sah, ataupun kebalikannya macam itu. Walakinnahu irtakaba al-makruha wa la yasjudu lis-sahwi. Akan tetapi walaupun salat dia sah tetapi makruh hukumnya. Ya kan? Dan tidak perlu sujud sahwi. Wa'lam anna al-israra fil qira'ati wat takbirati wa ghairiha min al-azkari huwa ay yaqula bihaitsu yusmi'u nafsahu. Nah, ini yang perlu kita perhatikan dengan benar-benar, sebab ini berkenaan dengan sah atau tidaknya sah salat kita. Ketahuilah bahwa sesungguhnya memperlahankan membaca Al-Quran, demikian juga takbir dengan suara yang perlahan, ya, dalam sholat, ukuran dia, kadar dia adalah sekadar memperdengarkan diri sendiri. Paham ya? Ya. Kita kan saat kita sholat, apatah lagi kita sholat sendiri kan, ya, bukan sebagai seorang imam. Membaca Al-Quran, membaca suratul Fatihah hukumnya rukun, wajib lah kan. Jadi surat Fatihah itu dikira sebagai bacaan rukun, atau dikira sebagai rukun yang telah ditunaikan bila mana kita membacanya dengan suara sekurang-kurangnya kita sendiri yang mendengarnya. Memperdengarkan diri kita sendiri itu sekurang-kurangnya bila mana kita sholat seorang-seorang, sekurang-kurangnya.
Kalau ada seorang yang membaca suratul Fatihah dalam sholat setakat dalam hati, melintaskan dalam hati, maka sholat dia tak sah. Boleh ya? Sebab kata membaca itu menggunakan lisan dengan suara. Itulah maksud daripada qiraah dalam istilah bahasa Arab. Ya, saya terkadang tengok ada orang membaca suratul Fatihah ketika sholat, dia setakat melintaskan dalam hati, tak ada gerakan mulut dia dan tak ada suara langsung tak ada suara. Sholat dia tak sah lah. Sebab istilah membaca Al-Quran itu adalah dengan gerakan lisan dan bibir dan juga dengan suara. Sekurang-kurangnya suara itu boleh didengar oleh telinga dia sendiri. Bila mana telinga dia normal lah. Ya, macam itu. Itu sekurang-kurangnya. Itu yang dimaksud dengan bihaitsu yusmi'u nafsahu. Wala budda min nutqihi ya bihaitsu yusmi'u nafsahu idza kana sahihas sam'i wala 'aridalah. Demikian juga penyebutannya itu, penyebutan huruf daripada Al-Qur'an yang dibaca itu kena jelas dan juga didengar oleh telinga. Telinga dia sendirilah, bukan telinga orang lain. Itu sekurang-kurangnya. Bila mana telinga dia normal. Tapi kalau telinga dia mungkin tersumbat atau tak seberapa dengar, di sini orang panggil peka. Peka betul lah. Ya, kurang dengar, tuli, maka mengikut kadar bacaan orang lain lah. Macam mana bacaan orang lain boleh memperdengarkan diri dia sendiri, maka dia kena ikut macam itu. Tapi dia pula tak dengar kan. Ya, maknanya tak wajib lah untuk memperdengarkan diri dia sendiri. Janji dia menyebutkan huruf itu dengan suara dengan ucapan gerakan lidah, gerakan lisan bibir macam itu. Fa illam yasma lam tasihha qira'atuhu wala ghairuha minal azkari bila khilaf. Allahu akbar. Adapun bila mana dia tidak mendengarnya, dia tak mendengar sendiri bacaan dia itu, ya, dalam keadaan telinga dia normal, maka ya bacaan dia tak sah. Demikian juga yang lainnya tak sah daripada zikir-zikir yang dibacanya tanpa adanya khilaf para ulama. Jadi misal dia sujud kan kita sunnah membaca subhana rabbiyal a'la kan. Tapi dia tak memperdengarkan suara dia untuk telinga dia sendiri, maknanya zikir itu tak dikira sebagai zikir yang mendapatkan pahala sunnah dalam solat. Macam itu. Adapun qiraatul Fatihah wajiblah memperdengarkan. Kalau dia tak memperdengarkan diri sendiri, maka solat dia tak sah. Faslun qala ashabuna yustahabbu lil imami fi sholatil jahriyati ay yaskuta arba'a saktat ya fi halil qiyam. Fasal yang menjelaskan ya tentang pendapat imam-imam mazhab Syafi'i yang mengatakan bahwa sunnah bagi seorang imam di dalam solat yang bacaan surah di dalam solat itu dengan suara yang nyaring untuk diam beberapa masa pada 4 keadaan ketika berdiri. Ihdaha yang pertama ba'da takbiratul ihram liyaqra'a du'a at-tawajjuhi wal yuhrima al-ma'mun. Al-ma'mumun. Yang pertama adalah senyap atau diam setelah takbiratul ihram. Senyap sekejap lah. Tujuannya apa? Agar dia ada masa, ada peluang untuk membaca doa tawajjuh. Ya, doa iftitah kalau istilah kita. Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila inni wajjahtu, itu kan, itu yang dimaksud doa tawajjuh. Maka seorang imam disunahkan untuk berhenti atau senyap sekejap. Allahu akbar, dia kena senyap. Imam tuh jangan pula gopo-gopo nak baca suratul Fatihah, bagi masa kepada diri dia. Demikian juga para makmum untuk membaca doa at-tawajjuh atau doa iftitah. Sunnah hukumnya. Kalau sekiranya tak baca tak ada masalah. Ini sunnah aja, sunnah. Kalau tak hafaz tak ada masalah. Terus baca suratul Fatihah. Demikian juga bagi peluang kepada makmum untuk membacanya. Wasaniyatu
Aqibal Fatihati saktatan latifatan jidda baina akhiril Fatihati wa baina amin li'alla yutawahhama anna amin minal Fatihah. Ya. Keadaan yang kedua di mana seorang imam disunahkan untuk diam sejenak atau sekejap adalah setelah membaca suratul Fatihah sebelum membaca amin. Ya kan? Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Diam sekejap. Amin. Jangan pula terus dia sambungkan ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Itu makruh hukumnya. Dia kena berhenti sekejap. Dia kena diam sekejap. Tujuannya apa? Agar orang tidak meyakini bahwa amin itu bahagian daripada suratul Fatihah. Sebab amin memang ucapan amin itu lafaz amin itu bukan suratul Fatihah, bukan bahagian daripada suratul Fatihah. Dia adalah terasing, ya, terpisah daripada suratul Fatihah. Nah, itulah tujuan mengapa seorang imam dia kena diam sekejap, ya, senyap sekejap selepas membaca suratul Fatihah sebelum membaca amin. Tapi kalau dia sambung maka hukumnya makruh. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Hukumnya makruh. Wasalisa ba'da amin saktatan tawilatan bihaitsu yaqra'ul ma'mumun al-Fatihah. Adapun selepas membaca suratul Fatihah, seorang imam ini kena diam dengan masa yang panjang. Masa mengikut kadar bacaan suratul Fatihah, nak bagi peluang kepada para makmum untuk membaca suratul Fatihah sebelum masuk kepada surah yang lain. Misal, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Imam kena senyap, diam sekejap. Bukan sekejap, ya, dalam masa yang mengikut kadar bacaan suratul Fatihah lah. Lepas itu makmum pula membaca suratul Fatihah, ya, masing-masing lah dengan suara yang berlahan, yang setakat boleh didengar oleh dirinya sendiri. Tapi terkadang ada separuh makmum tuh mungkin was-was kok dalam diri dia kan. Membaca suratul Fatihah selepas imam itu dengan suara yang nyaring juga. Ya, setengah daripada suara imam yang guna mikrofon tuh. A'udzubillahi minasyaitonir. Bismillahirrahmanirrahim. Terganggulah makmum yang lain kan. Tetap baca dengan suara yang yang berlahan setakat untuk memperdengarkan diri sendiri, bukan nak perdengarkan seluruh jamaah. Saya pernah dengar tuh. Tak ingat dah. Tak mana. Dia baca dengan suara yang nyaring. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Macam orang yang was-was. Lepas itu pula terkadang-kadang dia ulang pula satu ayat itu berkali-kali. Sebab mungkin dia was-was adakah bacaan dia dah betul atau belum kan? Atau tak betul lagi. Alhamdulillahirabbil. Alhamdulillah itu was-was itu penyakit itu kena buang tuh, kena sembuhkan tuh. Sebab itu kita belajar Quran ini kena belajar kepada orang yang pakar untuk menghilangkan was-was tentang bacaan, berkenaan dan bacaan. Ya. Dan selalunya yang buat macam itu adalah lelaki, jamaah lelaki lah, muslimin. Walaupun ada juga terkadang-kadang jamaah muslimat macam itu, tapi tak, kebanyakannya laki-laki lah, lelaki. Ya. Itu masalah dalam sholat berjamaah, sebab dia mengganggu jamaah-jamaah yang lain kan. Jamaah yang lain tak boleh khusyuk. Nah, toh imam ini kena diam mengikut kadar bacaan suratul Fatihah, ya, bagi seorang makmum, nak bagi peluang kepada makmum untuk membaca suratul Fatihah. Sebab dalam mazhab kita, dalam mazhab Syafi'i, semua orang yang sholat, sama ada sholat sendiri ya, atau sholat berjamaah, wajib membaca suratul Fatihah. Dan ketika mana seorang imam sedang membaca suratul Fatihah, maka para makmum digalakkan untuk diam mendengarkan bacaan suratul Fatihah daripada seorang imam. Ya. Tapi kalau sekiranya seorang imam ini tak seberapa paham tentang hukum hakam kan, selepas membaca suratul Fatihah dia terus pergi kepada surah yang lain, maka makmum kena baca suratul Fatihah juga. Walaupun dia tak dengar bacaan surah yang lain daripada seorang imam itu. Dia kena baca suratul Fatihah juga. Sebab itu rukun sholat ya. Ya itu kena faham betul tuh.
Warabi'atu ba'dal faraghi minas surati yafsilu bainaha wa bainal qira'ati wa baina takbiratil huwi ila ruku'. Dan tempat atau keadaan yang keempat, ya, senyap atau diam bagi seorang imam, demikian juga diikuti oleh para makmum, adalah setelah membaca surah, ya, dalam setiap rakaat salat. Setelah membaca surah, kan ada membaca suratul Fatihah, lepas itu membaca surah kan. Nah, bila mana surah yang kedua ini dah habis, dah dibaca, ya, maka seorang imam kena berhenti sekejap. Jangan terus ruku, berhenti sekejap. Misal, minal jinnati wan nas, jangan terus Allahu Akbar, ya, itu hukumnya makruh. Dia kena berhenti, senyap sekejap, diam sekejap, ya. Minal jinnati wan nas, Allahu Akbar, macam itu. Jangan terus sambung, minal jinnati wan nasi, Allahu Akbar, hukumnya makruh, ya. Sebelum nak ruku itu kan dia kena diam sekejap, macam itu. Itulah 4 tempat atau 4 hal keadaan di mana seorang imam kena diam, ya. Diam nak bagi peluang kepada di antaranya nak bagi peluang kepada makmum untuk membaca suratul Fatihah, dan yang kedua dengan tujuan untuk membezakan antara satu gerakan dengan gerakan yang lain ataupun satu bacaan dengan bacaan yang lain. Faslun, suatu fasal. Yustahabbu likulli qari'in fi sholati kana aw fi ghairiha idza faragha minal Fatihati ay yaqula amin. Disunahkan bagi setiap orang yang membaca Al-Qur'an, sama ada dalam salat ataupun di luar salat, bila mana telah selesai membaca suratul Fatihah, hendaklah mengucapkan amin. Ini sunnah, tak wajib. Sebab amin ini bukan bagian daripada suratul Fatihah, tapi sunnah muakkadah untuk membacanya. Wal ahaditsus sahihatu fi dzalika katsiratun masyhurah. Dan hadis-hadis yang menjelaskan tentang perkara itu daripada hadis-hadis yang sahih cukup banyak dan cukup terkenal. Waqad qaddamna fil fasli qablahu annahu yustahabbu ay yafsila baina akhiril Fatihati wa baina amin bi saktatin latifah. Dan seperti yang telah disebutkan pada fasal sebelum ini tentang sunnah berhenti sejenak atau sekejap setelah membaca suratul Fatihah sebelum membaca amin, ya, dengan kadar yang, ya, sekejap je. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin, amin, macam tu. Jangan terus sambung ghairil maghdubi alaihim waladdallin, amin. Itu makruh hukumnya. Wa ma'nahu, maksud daripada amin itu adalah istajib, Allahumma istajib, ya Allah kabulkanlah doa kami. Itu maksud dia. Wa qila kadzalika falyakun. Ada juga yang mengatakan maksud yang berbeza, ya, yang berpendapat bahwa maksud dia bukan istajib ya Allah, kabulkanlah doa kami ya Allah, tetapi maksud dia adalah demikianlah dan mesti perkara itu akan berlaku. Ya, wakila, dan ada juga yang mengatakan bahwa maksud daripada amin itu adalah if'al, lakukanlah. Wakila, ada juga yang mengatakan maksud daripada amin itu la yaqdiru ala hadza ahadun siwak. Tidak ada seorang pun yang boleh melakukan ini kecuali Engkau ya Allah. Itu pendapat para ulama berkenaan dengan maksud atau arti daripada kata amin itu. Wakila ma'nahu la tukhayyib raja'ana, dan ada juga yang mengatakan berpendapat bahwa maksud daripada amin itu adalah ya Allah janganlah Engkau mengecewakan, ya, keinginan kami. Ada juga wakila Allahumma aminna bi khair, ya. Ada juga yang mengatakan maksud dia adalah ya Allah selamatkanlah kami dengan kebaikan. Ada juga yang mengatakan huwa tabi'ullahi ala ibadihi yadfa'u bihi anhu al-afat. Ya. Itu adalah merupakan pelindung Allah Subhanahu wa taala ke atas hamba-hambanya yang menjauhkan mereka daripada malapetaka dan bencana. Wa qila hiya darajatun fil jannah yastahiqquha qailuha. Ada juga yang mengatakan bahwa kata amin itu merupakan satu tempat yang ada di surga yang berhak dimasuki oleh seseorang yang mengatakan amin. Macam itu. Ini pendapat-pendapat para ulama. Tetapi pendapat yang paling
sahih adalah pendapat yang pertama tadi. Allahumma stajib lana. Ya Allah, kabulkanlah, perkenankanlah atau kabulkanlah permintaan kami. Wa qila ismun min asma'illahi ta'ala. Ada juga yang mengatakan amin itu merupakan satu di antara nama Allah Subhanahu wa taala. Wa ankaral muhaqqiquna wal jamaahiru hadza. Tetapi para ulama muhaqqiqin, demikian juga jumhur para ulama yang lain mengingkari atau menafikan maksud pendapat itu. Itu pendapat yang diingkari dan tidak diperakui oleh para jumhur para ulama. Wa qila huwa ismun ibraniyun mu'arrabun. Ada juga yang mengatakan bahwa kata amin itu merupakan satu kata dari bahasa Ibrani. Bahasa Ibrani ini adalah bahasa yang diguna pakai oleh Nabi Ibrahim. Bahasa Ibrani yang diarabkan, maknanya dimasukkan ke dalam bahagian daripada kata dalam bahasa Arab. Wa qala Abu Bakrini Al-Warraq, Abu Bakar Al-Warraq mengatakan maksud daripada amin itu adalah quwwatul lid-du'ai wastinzalur lirrahmah. Itu adalah kekuatan bagi doa dan juga memohon turunnya rahmat. Wa qila ghairu dzalik, dan banyak lagi pendapat para ulama selain daripada itu. Wa fi amin, dalam pengucapan amin lugot, ada beberapa cara mengucapkan amin. Qala ulama, para ulama berkata, afsahuha, ucapan yang paling sahih, yang paling fasih adalah amin, memanjangkan a itu. Amin. A itu dipanjang 2 harokat, min itu boleh sampai kepada 6. Amin. Tapi selalunya yang kita dengar 4 aja kan. Amin, macam itu. Itu bacaan yang paling fasih ya, dalam kalangan para ulama, ya, pakar bahasa lah maksudnya. Bil maddi, ya, wa takhfifil mim, dengan membaca mad, itu hamzah itu baca panjang, dan membaca mim dengan bacaan yang ringan. Amin, macam itu. Wasaniyatu bil qasri, wahatani masyhuratani, dan bacaan yang kedua, cara membaca amin yang kedua adalah dengan memendekkan mat yang ada pada hamzah itu. Amin, macam itu. Dan saya dengar imam-imam Saudi baca macam itu. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Ada juga yang baca amin macam itu. Itu tak ada masalah. Karena memang itu merupakan cara baca yang masyhur. 2 bacaan itu. Yang pertama adalah amin, yang kedua adalah amin, macam itu. 2 bacaan ini masyhur, maknanya dikenali di kalangan para ulama. Cukup masyhur di kalangan para ulama. Wasalisatu, ya, amin bil imalati ma'al maddi bainahuma. Ya, dengan memanjangkan huruf hamzah tetapi membacanya dengan imalah. Imalah itu miring. Bukan amin tapi ya. Amin, macam orang-orang Mak Saleh itulah sebut amin kan, amin macam itu. Itu boleh itu, tak ada masalah. Masih boleh lagi tapi bukan bacaan yang paling fasih. Adapun bacaan yang fasih itu yang pertama tadi. Amin, macam itu. Kalau sekiranya nanti pergi melancong misalkan ke Eropa misal, dengar atau imam itu baca amin dengan imala, tak payah persalahkan, tak payah cakap ini sholat dia tak betul nih, bacaan dia tak betul. Betul, menurut para ulama, ada ulama yang cakap, yang berpendapat bahwa itu dibenarkan. Hakaha al-Wahidiyu an Hamzata wal Kisai, dan ini merupakan bacaan yang diriwayatkan oleh Imam Wahidi dari Imam Hamzah dan Kisai dalam ilmu qiraah. Ilmu qiraah itu maksudnya adalah ilmu tentang cara membaca Al-Quran mengikut riwayat-riwayat yang pernah diajarkan oleh baginda Rasulullah SAW. Ya, contoh tadi kan, kalau jumhur ulama terutamanya dari qiraat kita, qiraat Hafiz an Asim, membaca amin itu dengan bacaan seperti tadi. Amin. Adapun qiraat yang lain, pakar qiraah yang lain, contoh misal Imam Hamzah, demikian juga Al-Kisai,
Mereka ada orang tak baca amin tetapi amin macam tu bil imalah. Dan itu diperbolehkan sebab memang ada riwayatnya. Warabi'atu bi tasdidil mimi ma'al maddi hakahu al-Wahidi wa 'anil Hasani wal Husaini ibn al-Fadl. Qala wa yuhaqqiqu dhalika ma ruwiya an Ja'far as-Sadiqi radhiyallahu ta'ala anhu qala ma'nahu qasidina nahwaka wa anta akramu min an tukhayyiba qasida. Hadza kalamul Wahidi wa hadha ar-rabi'atu gharibun jiddan. Ada juga yang membacanya macam ni, bitasdidil mim, ya, ditasdidkan, syuddah sini orang panggil apa sini orang panggil tasdid, amin macam tu. Ya, dan ini diriwayatkan oleh Imam Wahidi daripada Hasan dan Husain bin Fadl, bukan Hasan dan Husain keturunan baginda, ya, tetapi yang dimaksud di sini wal Husain bin Fadl. Ya. Beliau berkata, wa yuhaqqiqu dzalika ma ruwiya an Ja'far as-Sadiq. Dan itu dikuatkan lagi daripada apa yang diriwayatkan daripada Sayyidina Imam Ja'far as-Sadiq. Ja'far as-Sadiq ini merupakan keturunan daripada Sayyidina Husain radhiyallahu taala anhu. Qala ma'nahu qasidina nahwak. Yang maksudnya adalah kami datang, ya, menemui engkau wahai Allah. Kata amin macam tu. Wa anta akramu min an tukhayyiba qasidan. Dan engkau adalah maha mulia dan tidak akan mungkin menyia-nyiakan atau mensia-siakan orang yang datang kepadamu. Wa hadza kalamul Wahidi, dan ini merupakan kalam daripada al-Imamul Wahidi. Wa hadhihi ar-rabi'atu gharibatun jidda. Tetapi bacaan yang keempat ini memang gharib, peliklah, aneh. Ya, wa qad addaha aktsaru ahli lughati min lahnil awam. Dan kebanyakan daripada pakar bahasa mengatakan bahwa penyebutan amin dengan bacaan amin itu merupakan kesilapan pengucapan daripada orang-orang awam. Itu tak betul. Itu tak boleh kita ikutilah pendapat yang keempat ini. Wa qala jama'atu min ashabina, dan sekelompok ulama daripada mazhab kami yaitu mazhab Syafi'i berkata, man qala hafiz sholati batalat sholatu. Siapa orang yang membaca amin dengan bacaan yang keempat tadi maka salat dia batal. Misal, ghairil maghdubi alaihim waladdallin, lalu dia cakap amin, maka batal, salat dia batal. Kalau dalam mazhab Syafi'i. Sebab apa? Pembacaan amin itu dah tak betul dah. Walaupun ianya bukan bahagian daripada suratul Fatihah, tetapi sebab bacaan itu tak betul menurut sebagian pendapat para ulama dan maksud dia pun tak betul, maka salat dia batal. Qala ahlul Arabiyah, para pakar bahasa Arab mengatakan haqquha fil Arabiyatil waqf. Ya. Dan bila mana seseorang membaca amin nih, setelah membaca amin, maka huruf yang terakhir itu dia kena berhenti kat situ sejenak, sebentar sebelum membaca surah yang lain. Ya. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Kena berhenti dulu. Berhenti sekejap. Itu kata pakar bahasa Arab. Li'annaha bimanzilatil aswat. Sebab kedudukan amin ini macam suara. Ya, kedudukan dia macam suara. Suara-suara lah, maksudnya bunyi-bunyi huruf macam itu. Fa idza wasalaha fatahan nuna li ilqa'is sakinah. Tetapi bila mana dia terpaksa juga nak sambung bacaan amin itu dengan bacaan yang lain, maka dia kena membaca huruf nun penghujung daripada amin itu dengan haroka baris atas fathah. Ya. Amin bismillahirrahmanirrahim. Bila mana dia nak sambung lah, terpaksa juga nak sambung, dia tak nak berhenti kat situ, maka pengucapan huruf nun penghujung daripada kata amin itu kena dibaris atau diharokakan dengan haroka baris atas. Macam itu. Lilitiqa'is sakinain, karena berjumpanya dua huruf mati, yaitu huruf ya dan huruf nun kan. Amin, ya mati, sukun. Nun pula sukun. Haroka asal dia macam tu. Tapi bila mana dia nak sambung terus, nak sambung juga dengan ayat yang lain atau bacaan yang lain, dia kena bariskan huruf nun itu, harokahkan dengan harokah baris atas. Kama futiha fi aina,
wa kaifa, seperti mana dibaris ataskan huruf nun yang ada pada kata aina dan huruf fa yang ada pada kata kaifa. Macam itu. Walam tuksar lisiqalil kasrati ba'dal ya, dan jangan dibaris bawakan sebab cukup berat bagi orang Arab untuk menyebut huruf nun berbaris bawah setelah ya sukun. Amini bismillahirrahmanirrahim, misalkan amini bismillahirrahmanirrahim. Kalau menurut lidah kita, lisan kita, ya orang Melayu ini senang dia nak sebut, tapi orang Arab itu cukup berat bagi orang Arab. Oleh sebab itu harokah nun kena harokahkan dengan harokah fathah. Fahada mukhtasarun mimma yata'allaqu bilafzi amin, dan inilah pembahasan ringkas berkenaan dengan bacaan amin. Waqad basattul qawla fiha bisyawahidi wa ziyadatil aqwali fi kitab tadhhibil asma wal lughat. Dan saya telah membahas dengan panjang lebar, demikian juga menyebutkan dalil-dalil dan juga hujah-hujah dia daripada pendapat para ulama dalam kitab yang saya telah karang, kata Al-Imam An-Nawawi radhiyallahu taala an, yang bertajuk Tadhhibul Asma'i wal Lughah. Dan kitab ini telah dicetak berulang-ulang kali. Nanti boleh tengok kalau nak tengok, nak baca. Masih ada masa kita sedikit lagi insyaallah. Qala al-ulama yustahabbu at-ta'minu fi sholati lil imami wal ma'mumi ma'ahu wal munfarid wa yajharu al-imamu wal munfaridu bi lafzi amina fi sholati al jahriyah. Kata para ulama, sunnah mengucapkan amin pada setiap salat, sama ada makmum bagi makmum, demikian juga bagi imam secara bersamaan. Jadi pengucapan amin bagi makmum dan imam itu kena bersamaan. Jangan pula imam lebih dahulu atau makmum yang lebih dahulu. Jadi bersamaan. Wa yajharul imam wal munfarid bilafzi amin. Dan seorang imam kena mengucapkan kata amin itu dengan suara yang nyaring. Demikian juga makmum mengikutinya atau bersama-sama dengan suara yang nyaring. Fi sholatil jahriyah, ketika melaksanakan sholat jahar, yaitu sholat maghrib, isya dan subuh. Atau sholat-sholat yang lain yang memang jahar dengan suara yang nyaring. Contoh misal kalau di siang hari sholat Jumat, sholat Id dan sholat istisqa, seperti mana yang telah diterangkan tadi. Wakhtalafu fi jahril ma'mum, tetapi para ulama berbeza pendapat berkenaan dengan penyebutan amin bagi makmum. Fassahihu annahu yajhar, tapi pendapat yang sahih dia kena membacanya dengan suara yang nyaring bersamaan dengan ucapan amin imam ketika membaca amin. Wasani la yajhar, pendapat yang kedua tak perlu dinyaringkan. Wasalitsu yajharu in kana jam'an katsira. Adapun pendapat banyak sangat pendapat para ulama ini. Ya, pendapat yang ketiga dia menyaringkan bacaan amin bersama bersama imam bila mana jamaah yang sholat kat situ ramai. Macam itu. Wa illa fala, tapi kalau solat jamaah sikit tak payah makmum ni tak payah nak baca dengan suara yang nyaring. Cukup imam je yang membaca dengan suara yang nyaring. Tapi dia tetap bacalah. Wa yakuna ta'minul ma'mumi ma'a ta'minil imam la qablahu wa la ba'da. Dan hendaklah bacaan amin itu antara makmum dan imam kena bersamaan. Ya, tak boleh saling mendahului, kena bersamaan. Liqaulin Nabi sallallahu alaihi wasallam, sesuai dengan sabda baginda sallallahu alaihi wasallam dalam hadis yang sahih, idza qala al-imamu waladdallin faqulu amin faman wafaqa ta'minuhu ta'minal malaika ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Bila mana seorang imam mengatakan ghairil maghdubi alaihim waladdallin, maka kalian wahai makmum ucapkanlah amin bersamaan dengan imam. Sesiapa orang yang bacaan amin dia bersamaan dengan bacaan imam dan para malaikat, sebab malaikat pun membaca amin kan, maka ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Seluruh dosa-dosa kecil dia di masa lampau akan diampunkan oleh Allah. Oh, Masya Allah, luar biasa sangat anugerah Allah. Dosa-dosa kecil masa lampau itu, bila mana kita rajin sholat berjamaah dan ucapan amin kita bersamaan dengan ucapan amin atau imam, maka insya Allah dosa-dosa kecil kita di masa lampau itu diampunkan oleh Allah. Adapun dosa-dosa besar itu kena bertobat juga lah.
Itu hadis daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang pertama. Wa amma qauluhu sallallahu alaihi wasallam fil hadis sahih, adapun maksud daripada sabda baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam satu hadis yang sahih yang lainnya, ya, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Idza ammana al-imamu fa aminu." Bila mana imam mengatakan amin, maka ikutilah, ya, perkataan itu. Fa maknahu, ya, idza arada ta'min, bila mana dia ingin melakukan bacaan takmin. Amin maknanya menyamakan bacaan makmum dan imam, tak boleh saling mendahului. Qala ashabuna, para sahabat kami dari golongan imam-imam dalam mazhab Syafi'i berkata, walaysa fis sholati mawdi'un yustahabbu ay yaqrina qaulul ma'mumi biqaulil imami illa fi qauli amin wa ammal aqwalu al-baqiyatu fayata'akhkharu qaulul ma'mum. Dan tidak ada satupun bacaan dalam salat di mana bacaan imam dan bacaan makmum kena bersamaan kecuali dalam bacaan amin sahaja. Adapun bacaan-bacaan yang lain makmum kena mengikut imam kena dahulu dibandingkan makmum. Boleh ya? Jadi tak ada satupun bacaan dalam solat, bacaan secara nyaring dalam solat, yang mana imam dan makmum kena membacanya secara bersamaan kecuali perkataan amin. Adapun bacaan-bacaan nyaring yang lainnya, macam suratul Fatihah contoh misal, ataupun surah-surah yang lain, ataupun takbiratul ihram atau takbir-takbir yang lain, maka makmum kena ikut imam. Setelah imam baca barulah makmum baca. Wallahu a'lam bissawab. Cukup sekian untuk pengajian pada pagi hari ini, dan jangan lupa ini Sayyidul Ayyam, penghulu kepada seluruh hari. Disunahkan memperbanyak sholawat ke atas baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hari berkat ini. Allahu akbar. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim adada ma wasi'ahu ilmullah. Sekian, wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.